Hello, okey. Sekarang Ocean ni dia macam ni. Okey. Dia patah dekat sini, dekat dalam. Okey, ini satu. Satu lagi ni kalau repair berapa kos? Assalamualaikum geng-geng. Sahabat-sahabat. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Dah lama dah aku tak buat video. Dah lama tak buat video. Hari ni aku main repair cushion aku di kedai cushion kereta sing di bakar arang sangat macam ni. Tepi Caltech. Tepi Caltech dengan macam ni bakar arang. Okey, Cina dia pun layanan terbaik. Hari ni main repair cushion SSK aku patah dengan apa? Tembus repair. Harga apa patut dah. Dia jadi elok weh. Nanti kecil-kecil sikit. Okey, ni lepas projek balik. Jadi elok balik. Benda boleh repair buat podcast baru. Ini dia hasil dia. Nampak cara ni tahan lagi 10 tahun lagi tahan mah. Hasil dia sudah baru. Makan modal. Ni apa ni? Makan modal. Makan modal. Tahan lagi